Ambil semula. Hai kawan-kawan. Hai kawan-kawan, bagi salam. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Okey, hari ni nak buat apa? Okey, kita nak buat apa? Hari ni aku nak buat kait. Buat kait dengan Pak Long. Tak lama aku buat kait. Okey, kita buat kait lah. Okey, jom kita record lah. Kita record. Barang dah ambil dah, Akil. Barang dah ambil. Okey, jom. Kita buat layang-layang. Apa dia? Merah. Apa dia? Kotak yang merah. Okey, ni barang-barang dia. Plastik, midi, gunting, kepen, pembaris, selotip. Benang tak beli lagi. Nanti kita beli benang eh. Siapa? Siapa nak beli benang? Pak Long lah beli. Okey, sekejap lagi yang kita pergi beli. Kita buat ni dulu. Jom. Okey, dah siap. Tunjuk kait. Jom kita test. Kita test. Tapi ada nampak. Okey. Kita nak test. Hai. Hai. Kita nak test. Okey. Nampaknya layang-layang tadi berjaya. Pegang. Ha, nak pegang ni. Tua. Pegang ni, pegang. Ha. Tua dia. Wow. Naik tinggi. Wow. Okey. Tu dia. Ha. Okey, geng. Jadi kalau nak buat layang-layang, buat kat rumah, plastik sampah je. Lama-lama aku buat dekat sana. Nanti kita buat lagi layang-layang lain. Aku nampak. Okey, lepas. Ha, tadi Akil dah buat apa? Akil dah main kait. Best ke tak best? Best. Kait? Best. Main layang-layang? Best. Nanti aku nak tanya mama.